perasaan saya tak? Tak sayang. Serius lah. Kenapa? Kita kan dah lama. Dah lama? Tak nak halalkan ke? Kalau nak halal tu boleh, tapi bukan masa sekarang lah. Kenapa? Sebab... Yalah, awak kan tahu kan, saya pun tak ada apa-apa lagi sekarang. Kalau halal cepat, kita boleh spend masa banyak-banyak sama-sama. Tak apalah, nantilah saya fikirkan dulu sebab kahwin okay, ni... Okey, kalau kita kahwin, saya janji saya akan sayang awak seorang je, setia dengan awak sampai bila-bila. Awak? Awak ingat perkahwinan ni benda main-main ke? Boleh main macam tukar-tukar baju macam tu. Awak pun tahu kan keadaan saya sekarang. Ekonomi saya pun tak stabil lagi. So macam mana saya nak halalkan awak? Awak, kalau ikutkan hati, sekarang pun saya boleh kahwin dengan awak tau. Yelah, memanglah tak macam main tukar-tukar baju. Tapi at least kita boleh usaha kan nak halalkan. Saya pun boleh tolong awak. Perkahwinan kan memerlukan dua orang, bukan seorang. Kan? Kahwin eh? Boleh tu boleh. Tapi dah lawak, tak payahlah fikir pasal benda ni dulu. Siapa kau tu? Tak siapa. Tak penting. Betul ni? Betul. Awak tak ada tiba apa-apa dekat belakang saya kan? Mana itu? Kalau macam tu, awak dah makan belum ni? Belum. Okey, kalau macam tu, jom kita pergi makan dulu nak? Sekejap. Saya sakit perut. Saya nak pergi tandas sekejap. Kira. Okey. Hati-hati tau. Okey. Kenapa datang tak bagi tahu? Lah, takkan nak buat surprise pun kena bagi tahu. Yelah, bagi tahu lah. At least saya boleh prepare. Awak, awak apa kat sini? Awak siapa? Tiba-tiba je datang dekat orang ni. Siapa? Saya siapa? Saya siapa awak cakap? Oh. Ni boyfriend awak? Haa. Kalau boyfriend apa masalahnya? Apa kaitan dengan awak? Oh, boyfriend. Sorry bang. Maaf ganggu eh. Saya ni peminat Mac dekat TikTok. Maaf ganggu. Saya kat dulu bang eh. Menatap jalan yang menjauh, tentukan arah yang ku mau. Tempatkan aku pada satu peristiwa yang membuat hati larang. Di dekat engkau aku tenang, sendu matamu penuh tanya. Misteri hidup akan kamu hilang damba di akhir cerita. Cinta tegarkan hati. Kita kahwin, saya janji saya akan sayang awak seorang je, setia dengan awak sampai bila-bila. Wish, panjang je. Tak ingin terulang lagi. Dah dah waktu ni, dah 2 bulan ni. Kau tak mahu lagi ke? Tak tahu Arim. Macam ni lah, Mek. Setiap perjalanan dalam hidup, kita kena teruskan. Kalau setakat perempuan satu seorang je, kau takkan ke mana, Mek. Kejayaan dalam hidup masih luas. Kau kena teruskan. Dah. Sabar, eh. Kau tak mahu. Hey, Mek. Masa depan kau cerah, Mek. Dah, tak payah fikir sama apa, eh. Hey, Mek. Cantik lagi sini. Kau beli, eh? Aku beli dekat Tupai Design. Memang cun lah aku punya ni. Eh, lawa tu. Ni bolehlah aku tak gambar muka aku dengan web kau? Boleh sangat sebab lagi pun casing ni tengah trending sekarang. Oh, ya? Eh, nanti pakai IG kat kau. Nak IG dia? Haa, nanti aku pakai IG dia. Okey, boleh. Eh, jom aku lanjut kau makan. Dah aku sedih. Haa, jom lah. Tak pergi lah. Jom. Hai, softy budak ni. Okay guys, sebelum korang tengok lebih lanjut short film ni, Himi nak share kat korang satu produk yang tengah
trending sekarang ni guys, ataupun tengah hot lah produk ni. So memang kebanyakannya memang Amy tengok dekat mana-mana pun mesti orang pakai casing daripada Tupai Design. So material casing ni terbagi pada dua tau, dia ada soft case, lepas tu dia ada hard case. So korang boleh pilih lah antara yang mana bersesuaian. Kalau hard case tu dia keras sikit kan, so kalau korang jatuh ke apa memang tak ada apa efek lah dekat iPhone korang ni. So kalau soft pun sedap juga. So dia lembut lah, senang korang nak pegang apa semua kan. So macam-macam kelebihan dia. So casing ni diperbuat daripada aluminium plate. So kalau korang tengok memang getah dia ni, memang nice sangat lah. Nampak best. Casing ni dia ada beberapa kelebihan dia tau, yang ini memang shock sangat lah untuk pasal casing ni. So yang pertama dia ada tak mudah karat. Lepas tu kalis air, cuci banyak kali pun warna dia tetap cantik guys. Memang dia tak senang luntur lah dia punya colour, memang cun sangat lah. Lepas tu bukan stiker sebab kita guna mesin yang kualiti. Sebab produk ni dia bukan hanya setengah casing kan, dia macam tepek je stiker kan. So yang tu memang tak tahan lama lah guys. Tapi untuk yang ni, Tupai Design ni, dia guna mesin yang berkualiti tinggi lah untuk supaya colour warna dia pun semua tak luntur. Okay. Lepas tu dia tak mudah calar tau. Kalau korang jatuh ke apa ke, dia memang tak calar. Memang susah sangat nak calar. Tengok Amy dah pakai sebulan lebih lah. Tengok, still lagi cun. Korang boleh tengok kat sini sendiri eh. Lepas tu dia juga sebagai penyerap haba tau. Contohnya kalau korang busy-busy main game, lepas tu dia jadi panas. Bila kita panas, casing ni dia boleh menyerap tau haba daripada phone ni yang panas tu. So dah tak adalah panas sangat kita main game kan. So kepada korang kat luar sana nak menjana pendapatan sampingan ataupun sambilan, sambil-sambil korang kerja apa semua, korang boleh buat juga benda ni. Sebab benda ni memang kalau korang jadi workshop memang laku keras guys. Phone ni sekarang memang tengah orang memang ramai pakai untuk Tupai Design ni. So antara kelebihan jadi dropship kepada Tupai Design ni, dia ada dapat free casing custom macam ni, macam Amy pakai sekarang ni. Dapat satu. Lepas tu dia ada yuran percuma je guys. So korang tak payah bayar apa-apa, yuran secara percuma. Kelas jualan pun diorang disediakan secara percuma, boleh bekerja dalam satu team. So lepas tu berminat dalam marketing, umurnya 18 hingga 26 tahun, berdisiplin, boleh dengar arahan, rajin, konsisten. Bahan marketing, korang tak perlu risau sebab diorang akan sediakan semua tu. So kepada yang dah jadi dropship ni, memang tak lain tak bukan lah, diorang dah menjana pendapatan banyak guys, memang banyak. So kepada korang yang berminat nak jadi dropship ataupun korang nak buat pembelian berkaitan dengan casing ni, korang boleh pergi ke IG shop ns_printucases. So nanti Amy akan ketikkan link kat bawah ni dengan kat link description kat bawah. So apa pun, jom sambil tengok video. Assalamualaikum. Panasnya. Alah barang. Panas pula jantan ni. Panas ni. Wah. Sorry awak, saya lambat. Saya ada kerja tadi. Maaf, maaf. Awak tahu tak berapa lama saya tunggu kat sini? Panas tahu tak? Awak pergi mana? Jumpa perempuan lain ke? Ish, perempuan mana pula ni? Awak kan tahu. Awak aja cinta hati saya, kan? Kan awak? Ayat je manis. Kat belakang, macam bapa buaya. Ish, ikut awak lah nak percaya ke tak? Dahlah. Jom makan. Saya tahu awak lapar. Jom saya belanja. Alah suka. Jom. Ada apa datang nak jumpa saya? Kita kan dah lama putus. Awak, saya ada something nak beritahu awak ni. Tapi kalau saya beritahu awak ni, awak tolong percaya. Apa yang penting sangat awak nak bagi tahu saya tu? Sebenarnya, tadi saya nampak boyfriend awak dengan perempuan lain. Sekejap. Awak datang sini cuma untuk buruk ke power saya? Baik tak payah datanglah. Tak payah mandai-mandai. Tolonglah. Saya mandai-mandai? Saya mandai-mandai? Awak, sumpahlah. Saya nak dengan kepala mata saya sendiri tau. Saya cuma nak selamatkan awak daripada buaya tu je tau. Awak
awak dah lah datang sini nak memburukkan pak ubah saya. Awak nak apa sebenarnya? Awak buatlah macam mana pun, saya takkan kembali pada awak semula, Helmi. Takkan. Awak tolonglah saya macam mana pun, saya takkan kembali pada awak. Awak ada kereta awak. Boleh berambut sekarang. Sorrylah, Helmi. Hati saya dah memang mati untuk kehilangan cinta hati bagai raga tak bernyawa. Junjung petuamu. So, awak ingat lagi tak apa yang awak buat dekat saya sebelum ni? Saya apa? Awak cakap je apa awak nak cakap. Saya minta maaf. Saya tahu selama ni saya dah buat silap besar kat awak. Saya minta maaf. Dah awak, cukuplah. Kalau maaf tu berharga, takkan ada hati yang terluka tau. Assalamualaikum. Rin. Eh, macam mana dengan drama cinta kau tu? Biasa, Rin. Setiap kali aku bagi perasaan ke orang lain, mesti aku dipermainkan. Aduh, sedih eh, Dok. Tu, kau tak terima dia lah. Entahlah, memang tak kot. Tapi sekarang baru aku faham erti cinta yang sebenarnya. Cinta ni macam siput babi. Dia datang macam siput, dia pergi macam... Dah lah. Dah lah. Dah malas dengan perempuan semua ni. Malas lah. Mengarut.